Want at work tun ya persuineq pu mani na kan orin der sok if this good and night mari der persuisu ok ta ko igida te ku sheput ya persuisu si long ni na yakti te ku sin na o mani atakte chimber song nang mitin mani chup te si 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 ni pu ne ro ki si si min der so arsat tar fi ikani tunganikam a persuida si ung ullu te ku mak I thought the pursuer saw his stuff, let me let it die out. A shinty. Shinty swimming on a pit. Does he ring any? My second is a little bit. It ought to sound out to pity the kid at the. No, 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 pa. Hey, Xenayana pet. I don't a man on any dang ground. Oh, soon none is it sooner a dog will meet some mineral up here. Nice. So, the linear pain in wet pains in a talking of you. Timoton, I'm a person on a minute. So, there is a business up him. Looking after me. What's that? I'm not busy. Kissy, I thought that's a map. So, the show. Looking after him, so. Nak makit si panari ra. Tama ni wang chen siyo. No tok tok. Uso yun namin may tuwag lang sulog sa kapis. Ini no tapay ra ni to kapit ra tapo. Pisi to tapo. Manichumin na no na kabiyo. Ang kayo. Tasi ram ko ang sumikaro ako. Kau mat tapi mana after school ini malam mana jam? After school ini. Kau nipa ini nak cerita tak lene? Kau lino unno kau bikin cuma kau nipa. Cui ti semua orang kau tak siram tamu nak rata mai nak tertiba. Bikin cuma tamu nak tertiba. Ila kau tak cakap ila sila aku supi isi naun mak pai lemana pok? Kipi pak. William, si kau sih. Semangat nopo. I umanak. Kikinaw. Kuduk. Stop. Sumingan opi. Nasa. Kikinaw. Albert. Sumingan opi. Manage. Mani na kaniga. Noen. Kikin mani na kaniga. Noen. Kikin mani na kaniga. Noen. Yeah. Ito na kaniga. Noen na ah. Zesh. Ayong rak. Kikimi. Ayong noen. Kikimi. Luxus. Fine son, no one on the fight. Timo son, no. Fine son, no one on the Timo son. Fine son, no one on the fight. Which way to kill Timo son? We'll do not stop it. I do what top one. We can't in it. I do off him or top one training camp. Timo for top one bit. We'll do not stop it. I do, Timo. Kluinang sok. Asa ato. Ayukun. Hi. Hi. Kana cakak busi? Ay ma, yani. Sumingan nak busi? Tasira. Tasira. Mani nak sakano pa? Noon, kay min. Ato ang nak simi? Ah, kay min. Fari ni sok lino na no wisin. Timason. Timason na. Matematik. Kalasis. Ulun nang di sini rasak pisi. Adi watapu. Os acing ini si. Am. Kau nak persok sini aci? Kau. Ati waktu makhluk tak guna kasihnya pun epic. Kakak mau kasih mu. Kena cerak pisi. Ina wak milko. Albert Jeremiah sin ari parti. Ure, beri mak kusini. Semingan nak pisi. Sakka. Kengat cie mingan ni.
Kerasaksa uang utas apa pun isuk. Mana nak sekarang apa? Nuat nari ko. Kisah kira-kira mana yang saksa? Ayuh, nuat nak tahu. Yuri siapa ya dia? Terus berkenak tahu so inu pesu mereka cik takut. Jadi kangkangnya dia berkenak tahu so. Atau orang nak sekarang apa? Amat anina. Ayunggil. Nuat nak tahu. Ayok pasangan lah. Ayunggil. Ayunggil. Ayunggil nak. Kasihan lah, kasihan lah, kasihan lah. Nuat nak tahu susah bukan. Asingin itu pasi. Ma usang mu fe fe ada spesial waktu nuat nak tahu sih nasional. Fe ini sih nuat nak nak tahu sih. Pini yang sih demi. Dus mesti kupi sharp. Sudah lebih sih. Uri aku cinta ya. Ikhwal kang nang mesti dia. Mesti. Tersimak kat tengah ni ikhwal kang nang mutung ngasih sama mesti. Mabur. Saya ada. Mas. Dua orang memang. Atau orang ni, seorang ni, kau dia ningkan ni, mana ningkan ni, unuk klub. Wah, klub tu ni kerana ada orang ni, ada timu kata aku ya. Wah, aksak tak buang, ada orang ni. Insin si kemenan insin soyok senarik bang, dah ada supaya ni diskop orang ada kasih nasak semua uangnya, ada pasti. Kasih kami tu kemenan insin. Maksungong ni pingusung, maksungong ni siapa mengong maks? Muslimik, Muslimik kami. Insin kami kemenan ini sekolah fabrik nombak tak. Ajo, sekolah. Kami ya.